السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعنا السلام. سلام. Siapa telefon tu Azmin? Sorry. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Perikatan Nasional. Saya ingin memaklumkan bahawa saya telah mengadakan pertemuan empat mata dengan tuan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Melaka. Dalam pertemuan itu kami telah membincangkan cara resmi dan hati ke hati mengenai kaedah yang terbaik untuk menyelesaikan kemelut politik di Negeri Melaka. Saya datang atas kapasiti sebagai Presiden UMNO dan Pengerusi Barisan Nasional. Tentulah kedua-dua jawatan ini saya telah diberikan mandat bukan sahaja oleh kepimpinan atasan Parti UMNO di peringkat pusat, tetapi saya juga mendengar suara hati dan hasrat Badan Perhubungan UMNO Negeri Melaka dan Barisan Nasional Negeri Melaka. Maka hasrat Perhubungan UMNO Negeri Melaka dan Barisan Nasional Negeri Melaka memutuskan dengan adanya kerjasama yang telah diperolehi daripada kesemua ahli-ahli Dewan Undangan Negeri Melaka yang mewakili UMNO dan Barisan Nasional serta rakan-rakan ADUN yang lain di Negeri Melaka yang memberikan sokongan kepada Perhubungan Negeri Melaka dan Barisan Nasional Negeri Melaka, maka hasrat yang telah dibuat oleh Badan Perhubungan UMNO Negeri Melaka dan Barisan Nasional Melaka telah saya sampaikan kepada Tuan Yang Terutama. Saya telah mengemukakan nama ADUN Negeri Melaka yang mengambil kira semua ADUN untuk dikemukakan namanya bagi diangkat sebagai Ketua Menteri Melaka yang baru mengikut undang-undang tubuh Kerajaan Negeri Melaka dan kuasa-kuasa tertentu yang terdapat kepada Tuan Yang Terutama mengikut peruntukan yang terdapat di dalam undang-undang tubuh Negeri Melaka. Maka keputusan muktamad Tuan Yang Utama akan dibuat berdasarkan kepada cadangan-cadangan yang dikemukakan. Maka sebarang keputusan yang dibuat oleh Tuan Yang Terutama dengan kuasa-kuasa yang ada pada beliau mengikut undang-undang tubuh Negeri Melaka akan kami hormati. Kita faham bahawa mungkin ada terdapat surat yang telah sampai kepada TYT Negeri Melaka untuk menentukan siapakah yang dicalonkan oleh pihak yang berkenaan. Maka kita di dalam UMNO dan Barisan Nasional akan menghormati sebarang keputusan yang muktamad yang akan dibuat oleh TYT. Kami di dalam UMNO, Barisan Nasional dan rakan-rakan lain di luar Barisan Nasional akan menghormati dan taat setia serta akur kepada keputusan yang akan dibuat. Walau bagaimanapun, saya yang mewakili UMNO dan Barisan Nasional telah menjalankan tugas saya
untuk mengemukakan surat itu, dan surat itu mempunyai kepala surat atau letterhead sebagai pengurusi Barisan Nasional. Maka saya harap rakyat Negeri Melaka keseluruhannya dan rakyat Malaysia keseluruhannya juga harus bertenang dalam situasi politik yang ada sekarang, dan kita sama-sama berdoa agar keputusan yang dibuat oleh TYT nanti dan memutamatkan calon Ketua Menteri Melaka itu hendaklah sama-sama kita hormati dan kita akur dengan keputusan itu. Terima kasih. So far ada dua nama saja tu, Saya tidak kata begitu. Yang saya katakan ialah bahawa UMNO dan Barisan Nasional mengambil kira ke-13 adun-adun Negeri Melaka untuk TYT menerima calon berkenaan. Jadi UMNO dengan BN bagi 13 nama kepada TYT? Maksud saya ialah kita mengambil kira ke-13 itu. Ya. Berapa lama yang diperlukan? Kita tunggu. Kita tunggu kenyataan daripada Istana Negeri untuk membuat kenyataan resmi mengenai bilakah pengumuman itu akan dibuat. So, dipahamkan surat akuan bersumpah yang ditandatangani oleh semua 13 dari UMNO dan juga parti yang lain bersetuju kata Ketua Menteri mestilah daripada UMNO. Itu adalah akuan bersumpah yang telah kita ambil kira, yang kita terjemahkan dalam surat yang telah saya kemukakan kepada TYT. Jadi kadang sekarang ni ada lagi calon lain yang telah menawarkan diri? Itu di luar daripada pengetahuan Presiden UMNO dan Pengurusi Barisan Nasional. Dan saya sebutkan tadi bahawa keputusan muktamad adalah di bawah TYT. Bagaimana pembincangan dengan TYT tadi? Bagaimana suasananya mungkin? Saya tidak perlu berkongsi dengan khalayak umum tentang suasana dan butir-butir perbincangan itu. Maka dengan kebijaksanaan TYT serta pandangan luas beliau sebagai seorang bekas diplomat, bekas ahli politik, tentu beliau akan membuat keputusan yang paling bijak untuk menentukan bahawa Melaka mempunyai sebuah kerajaan yang berketua menterikan seseorang yang akan diputuskan dan diutamakan oleh TYT. Kalau TYT nak apa buat keputusan bubar DUN, BN sendiri? Kita menerima apa saja keputusan yang akan dibuat oleh TYT. So, seandainya TYT mengumumkan calon Ketua Menteri bukan daripada UMNO, apa tindakan UMNO? Jangan buat andaian di sini. Kenapa ada bersatu tak hadir hari ini? Kelompok. Saya mengadakan pertemuan dengan adun-adun UMNO saja. Tetapi jika ada adun daripada kawasan lain yang bukan UMNO, maka kami tidak pernah menutup pintu. Sebagai Presiden UMNO, pembahagian di antara kerusi-kerusi di negeri-negeri itu bagaimana? Mungkin perlu adil ataupun perlu dibahagikan merata? Kita mempunyai pertimbangan politik di dalam perbincangan. Maka tentunya Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mempunyai pertimbangan dan perkiraan untuk menentukan bahawa keputusan yang akan dibuat merupakan keputusan yang telah mengambil kira semua perlatar belakangan demi kepentingan dan kebaikan negeri berkenaan dan negara keseluruhannya. Itu ada dibincangkan bersama dengan Perikatan Nasional bersama dengan PM sebelum ini? Saya telah mengadakan perbincangan dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan perbincangan itu tidak perlu saya dedahkan kepada khalayak umum. Okey, terima kasih. Janganlah, cukuplah itu. Okay. Nanti dia nak tanya pasal coronavirus pula. Okey, terima kasih banyak.